Seterusnya, kita berlintas langsung ke Selangor dengan fokus berkaitan keputusan SPM 2023. Bersama Tengku Amril Nurman, Tengku Muhammad Arifin. Silakan, Q. Terima kasih, Sahih. 2005 daripada keseluruhan 65,452 calon SPM 2023 di Selangor memperoleh keputusan cemerlang semua A bagi keseluruhan subjek diambil. Jumlah itu meningkat berbanding 1,860 calon tahun sebelumnya. Grade Purata Negeri turut mencatat keputusan lebih baik. Pada keseluruhannya, pencapaian calon perpesan SPM tahun 2023 di negeri Selangor adalah meningkat berdasarkan indeks Grade Purata Negeri berbanding tahun lepas. Nilai GPN 4.67 mata pada tahun 2023 berbanding 4.80 mata pada tahun 2022, iaitu perbezaan ataupun peningkatan sebanyak 0.13 mata. Mengenai calon yang tidak hadir peperiksaan SPM 2023, beliau berkata jumlahnya mencecah 1,724 calon, menurun berbanding 2,387 orang tahun sebelumnya. Penurunan didorong langkah intervensi yang dilaksana secara berterusan. 6 usul meliputi pelbagai tema bakal dibahaskan pada persidangan Ahli Dewan Negeri ADN Muda Selangor yang bermula esok. Ini termasuk pendidikan, pekerjaan, pengangkutan awam, rumah dan tebatan banjir. Persidangan membabitkan 25 peserta. Kebanyakanlah sebahagian besar adun yang dipilih ini sebenarnya mereka juga merupakan pengundi di kawasan mereka. Mungkin ada 2-3 yang tidak ada, tetapi kita kebanyakannya ialah pengundi di kawasan itu. Jadi ini akan memberi peluang untuk kita mendengar perbahasan mereka, bukan saja isu yang melibatkan belia dan negeri Selangor, tetapi barangkali mungkin akan ada juga isu-isu yang melibatkan kawasan juga. Dan kita agak menantikah apa yang akan dibincangkan, dibahaskan oleh mereka. Tahun ini lebih 250 penyertaan diterima bagi program ADN Muda Selangor. Ia membabitkan belia dan mahasiswa. RM6 juta diperuntukkan kerajaan negeri bagi sumbangan ibadah korban sempena Aidiladha tahun ini. Sumbangan itu melibatkan agihan 1,000 kambing dan 700 lembu kepada wakil rakyat, masjid, surau dan NGO. Jadi kita berharap agar ia dimanfaatkan, dan saya menyampaikan apa yang telah dinasihatkan oleh Mufti bahawa lembu-lembu ini boleh dijadikan ibadah korban dan juga wajib sebenarnya untuk dikorbankan kepada mereka-mereka yang terpilih dan menjadi satu amanah kepada kepimpinan masjid dan institusi untuk mewakil ataupun menamakan kepada yang ingin berkorban, terutama bagi mereka yang tidak layak ataupun yang tidak berkemampuan untuk melaksanakan ibadah itu. Beliau ditemui dalam majlis perasmian dan penyerahan baucer program sumbangan korban Selangor di Shah Alam. Selain penyerahan sumbangan, jualan mega sempena Aidiladha turut diadakan. Ia menawarkan jualan barangan keperluan asas dengan harga murah untuk meringankan beban pengguna. Penganjuran jualan ehsan ramah khas itu dijadual berlangsung pada hujung minggu terakhir sebelum perayaan berkenaan. Kita belum finalize lagi beberapa kawasan. Biasanya kalau ikut bulan puasa itu lebih kurang 8 yang bawa PKPS, 6 atau 8, 2-3 hari sebelum raya tu. Kalau campur dengan Pharma banyak dan juga Kojira, jadi kita boleh dapat dalam 15-20 location yang mega punya, yang untuk bagi perayaan. Tapi kita cuma perhati kalau kali ni, kalau biasanya walau bulan nak sambut raya haji, kita kurangkan daging tu, kita banyakkan ayam sebab nak dah korban kan nanti banyak daging. Jadi kita tengok suasana tu macam mana.
Beralih ke perkembangan sukan, skuad hoki dalam Dewan Lelaki Negara berharap akan disenaraikan dalam program latihan di bawah Majlis Sukan Negara MSN. Ketua Pasukan Muhammad Najmi Farizal Jazlan berkata, ini bagi membolehkan Malaysia tampil sebagai negara pencabar pada saingan Piala Dunia 2025 di Croatia. Road to World Cup ni sebab kami perlukan program dan kami pun perlukan tournament, kami perlukan perlawanan-perlawanan di Europe, perlawanan yang berintensiti tinggi, lawan ranking-ranking yang tinggi sebab kami pun sebelum ni kami hanya lawan Singapura, kami hanya lawan Indonesia, kami lawan Thailand, so tu kami pun dia tak capai tahap lagi. Jelasnya pasukan juga bercadang untuk menjalani latihan di Afrika Selatan dan Eropah namun memerlukan dana bagi tujuan itu. Minggu lalu pasukan hoki dalam Dewan Lelaki Negara mencipta sejarah meraih slot automatik ke Piala Dunia 2025. Ini susulan kejayaan cemerlang pasukan itu mara ke final Piala Asia 2024. Seterusnya beralih ke tumpuan bola sepak. Harga tiket perlawanan Selangor FC SFC di Stadium Majlis Bandaraya Petaling Jaya MBPJ akan dikekalkan meskipun kapasiti stadium itu berkurangan selepas dinaik taraf. Ketua Pegawai Eksekutif SFC Dr. Johan Kamal Hamidun berkata, keputusan itu bagi menarik minat penyokong untuk menyaksikan setiap perlawanan musim ini sekaligus memastikan gelanggang skuad gergasi merah penuh bagi setiap aksi. Musim ini beliau menyasarkan purata kehadiran 11,000 penyokong, 30% lebih tinggi berbanding purata 8,000 penyokong musim lalu. Dr. Johan turut optimis pendapatan pasukan itu mampu dijana menerusi penjualan makanan dan sokongan penaja. Selangor FC menetapkan harga tiket mengikut pengelasan Tier 1 dan Tier 2 selain berdasarkan reputasi klub yang datang bertandang. Pasukan itu kini berada di tangga keempat Liga selepas memungut 6 mata termasuk ketika menumpaskan Negeri Sembilan semalam. Sekian paparan berita dari Selangor, dari Sungai ke Segara. Palestin pasti merdeka. Kembali bersama dengan Sahi. Silakan Sahi di Angkasa Furi. Thank you, terima kasih. 187 daripada keseluruhan 1,843 calon SPM 2023 di Putrajaya peroleh keputusan cemerlang A, A tambah, A tolak bagi semua mata pelajaran. Jumlah itu meningkat berbanding 138 calon tahun sebelumnya. GPN-nya juga lebih baik iaitu 3.43 berbanding 3.52 pada tahun 2022. Dan seterusnya analisis keputusan SPM 2023 diukur bergerak perata negeri iaitu GPN di mana pencapaian calon sejauh mana calon menguasai pembelajaran di sekolah dalam kesemua mata pelajaran yang diuji ya. Meskipun keputusan SPM 2023 boleh disemak secara dalam talian, ramai pelajar memilih untuk hadir sendiri ke sekolah mengambil slip keputusan. Peluang juga digunakan untuk bertemu rakan selain guru yang telah banyak berbakti mencurahkan ilmu. Kru RTM berpeluang menemu bual beberapa pelajar di salah sebuah sekolah di ibu negara. Saya yang sebelum ni, saya ingin memohon dalam bidang dentistry. Saya minat dengan dentistry sebab dia mengkaji bahagian gigi dan setiap orang kalau dia senyum ke apa kita pandang dia, kita pandang gigi dia dulu cantik ke tak. Selalunya saya macam itulah. So saya rasa gigi tu paling penting dalam kehidupan seseorang. Mula-mula saya disappointed tapi alhamdulillah cukuplah. I nak tengok dulu course semua. Ingat macam nak go for data science, saya nak sambung foundation dulu. Better than trials tapi okeylah. Sambung accounting kot. Puas hati sebab dia kena dengan expectation saya lah. So, betul-betul tepat lah. So, SPM perform. Alhamdulillah. So, dapat clutch. Plan saya nak sambung accounting. Maybe buat ACCA kot. Puas hati sebab result saya macam better lah than my trials punya result. So much better. Saya plan saya nak sambung macam accounting ke ACCA maybe.